Nak sniper. Aku mana sniper bodoh. Ada dia. Mana ada? Serius ah. Ya bodoh. Kau ada MSR. MSR aku nak ah. Aku ada MSR. Ah, MSR sekolah ya. Ah, MSR tu. Rosman, MSR. Ambil semua. Okey. Drop semua. Bodoh aku ni mah. Tengoklah. Tadi Rosli apa tu? Entah. Dia bodoh. My friends, acak gila. Eh, follow Instagram aku oi. Tak ada, bang. Tolong boleh apa? Tembak. Sniper kau mana yang belakang? Mak aku dah memang, mak aku pun. Boleh mak, biar aku. Gas, gas, gas. Tolong. Ni sini. Ada gigi omah. Ada gigi. Botok kan. Plan dah, plan dah. Aku plan tau. Dekat kakak. No. Eh broken, cepat kau. Hey. Oi. Dah merah itu tau. Okay. Mission accomplished. Gerai ya, gerai. Kanan. Aku dah plan. Ya Allah, tunggu satu hit dia. Anda aku plan. Plan ah. Set jelah. Ada fake. Itu yang pertama. Dadah. Dia tak ada kami. Dia. Pak E dia. Ni panggil kami. Hai dah. Ready pin ni. Laju. Mission failed. Ah. Ada tak ke belakang? Ni tak ada. Dia set ah. Ah, agent tipu dah main sam tu. Main dah meh. Lain dah tepat dia. Ay, anak dia. Tanda. Meeting 2 eh. Datang. Okey. Afik. Kalau dia gevek. Diam. Basket mak kau. Jangan dah Afik. Basket. Tanda lah dia Afik. Tanda Afik. Tanda. Hey, ramai tu. Come on. Why you get on. Dia baru defuse. Mai, one more belakang kau. Run. Miss you. Eh, apa? Ah, 8-0 mah, 0-3 mah. Aku ranking. Pak. Eh, aku marah. Weh, kawan. Kau. Weh, abah dia. Kau kena kick, Ma. Weh, aku tengah A. Weh, tenang dengan top ni. Nice. Apa dia pupas? Ya, saya ada besi ni. Minit ni. Dah masuk dalam kapal. A bomb has been planted. Pero, mama. Sorry. Top last.
Mission accomplished. Ah, hey, lama. Proceed to Bravo. Ah, dekat tunnel, tunnel, tunnel. Tunnel 2, tunnel 2. Eh, bere. Ya. Tunnel 2, Kimi. Ada dalam rumah, L. Wah, nak kau rumah. DM aku. Wah, apa? Dulu, man, dulu. Upgrade, man, upgrade. Baik. Cek belakang rumah. Baik, belakang, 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 belakang. Baiklah. Middle, middle, middle. T, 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 T. Dekat kaki, dekat Afiq, dekat Afiq, dekat Afiq. Baik, Dim. Alah. Tapi kabe, stop dulu. Nero, Nero. Aduh. Stop dulu. Oh. Baik. Stop. Kata Romeo. Kena juga. Ya. Oh, Romeo, go! Romeo, nyawa lah Romeo. Eh, L. Kaki kau diam. Kaki kau diam gila. Tapi reda eh. Middle dah. Kami. Wei. Mana? L. Masuk L. DM ah. Alah. L belakang.